Pernah tak anda alami situasi di tempat kerja di mana anda keliru dengan arahan? Atau, ada kes bila kerja yang sepatutnya siap, langsung tak bergerak, hanya kerana maklumat tak sampai ke tangan yang betul. Masalah komunikasi dalam organisasi bukan isu kecil. Ia boleh menyebabkan salah faham, konflik dalaman dan ketidakkefisienan dalam kerja harian. Dalam video jurnal ini, kita akan bincangkan dengan lebih mendalam tentang isu ini. Kita akan lihat jenis-jenis komunikasi, punca masalah yang sering berlaku, kesan kepada organisasi, dan paling penting, langkah-langkah penyelesaiannya. Jom kita mulakan! Komunikasi dalam organisasi bermaksud proses menyampaikan dan menerima maklumat antara individu atau kumpulan dalam sesebuah struktur kerja. Ia boleh berlaku secara formal, seperti mesyuarat dan laporan, atau secara tak formal seperti perbualan di kantin. Komunikasi yang berkesan membantu mengurangkan kesilapan, mempercepat proses kerja dan memupuk suasana kerja yang positif. Tapi kalau komunikasi gagal, ia umpama mesin tanpa pelincir lambat dan mudah rosak. Jom kita mulakan. Ada empat jenis utama komunikasi dalam organisasi. Pertama, komunikasi lisan melibatkan pertuturan sama ada secara bersemuka atau melalui telefon cepat dan mudah, tapi kadangkala boleh disalah tafsir kalau tidak jelas. Kedua, komunikasi bertulis, seperti email, memo dan laporan rasmi. Kelebihannya, semua maklumat ada hitam putih. Tapi, kalau terlalu panjang atau terlalu teknikal, orang malas nak baca. Ketiga, komunikasi bukan lisan, termasuk gerak tubuh, ekspresi wajah dan nada suara kadangkala, perkara yang tidak dikata lebih kuat daripada kata-kata. Dan akhir sekali, komunikasi elektronik, contohnya Slack, Zoom, WhatsApp. Cepat dan praktikal, tapi kalau terlalu bergantung, boleh juga menyebabkan maklumat terlepas pandang. Masalah komunikasi boleh berpunca daripada banyak faktor. Yang pertama, perbezaan budaya dan bahasa. Dalam organisasi pelbagai kaum atau antarabangsa, maksud sesuatu perkataan boleh jadi berbeza walaupun nampak sama. Kedua, hierarki terlalu ketat. Bila ada banyak lapisan pengurusan, maklumat cenderung untuk hilang di tengah jalan. Ketiga, gaya kepimpinan tertutup. Bos yang tidak memberi ruang untuk bertanya atau memberi maklum balas boleh menyebabkan maklumat tersekat. Keempat, teknologi yang tidak mesra pengguna. Sistem email, portal dalaman, atau aplikasi yang tidak dikemaskini boleh menyebabkan kekeliruan. Dan yang terakhir, sikap pekerja sendiri. Kadang-kadang, mesej dah dihantar, tapi tak dibaca. Atau dibaca, tapi tak difahami. Kesan daripada masalah komunikasi memang besar. Antaranya, produktiviti menurun. Bila maklumat tak lengkap, kerja perlu dibuat semula buang masa, buang tenaga. Konflik dalaman pun boleh berlaku. Salah faham kecil boleh jadi pergaduhan besar kalau tak ditangani. Seterusnya, pembaziran sumber. Bila ada silap komunikasi, bahan, masa dan bajet boleh habis begitu saja. Bukan itu saja, motivasi pekerja juga boleh terjejas. Bila suara tidak didengari atau tak tahu hala tuju kerja, mereka akan rasa tidak dihargai. Akhirnya, reputasi organisasi turut terjejas, terutamanya jika melibatkan komunikasi dengan pelanggan. Jadi, apa langkah-langkah yang boleh diambil untuk mengatasi masalah ini? Pertama, adakan latihan komunikasi secara berkala. Latih pekerja untuk menyampaikan mesej dengan jelas dan menerima maklum balas dengan terbuka. Kedua, guna teknologi komunikasi yang sesuai. Aplikasi seperti Microsoft Teams, Slack atau Trello boleh bantu menyusun maklumat secara teratur. Ketiga, buka ruang maklum balas. Jangan hanya bercakap, dengar juga pandangan staf. Keempat, pemimpin perlu jadi contoh. Gaya kepimpinan terbuka dan telus akan menggalakkan budaya komunikasi yang sihat. Dan kelima, bangunkan budaya organisasi yang menyokong komunikasi terbuka hormat antara satu sama lain, tidak takut untuk bersuara dan sentiasa bersikap profesional. Kesimpulannya, komunikasi adalah tunjang kepada organisasi yang berjaya. Komunikasi yang jelas, terbuka dan dua hala bukan sahaja mempercepat kerja, tapi juga membina kepercayaan dan semangat kerja berpasukan. Terima kasih kerana menonton video jurnal ini.